bersama lagi Home Chef Airis Princess Mama. Breakfast kan? I malas lah nak goreng-goreng. Kakak tahu tak apa yang resepi yang best kalau tak payah goreng, mudah sekali. Kamu mesti tak tahu kan? Kamu dengar betul menu ni. Resepi chicken wrap. Jom kita layan bahan-bahannya. Sekarang masuk untuk dekor time. Hasil ni kawan-kawan. Buat untuk budaya kawan-kawan. Kalau hiasan saya letakkan salad, buah anggur, letakkan tepi-tepi ni bagi biasa sikit rasa dia. Okey, kita letak warna merah-merah sikit. Tomato lah. Kita bagi tepi lah. Okey, kita letak penyedap rasa, kita letak pink fudge. Airis letak payung supaya tak nak panas. Satu je. Kawan-kawan, jangan lupa try resepi chicken wrap ni tau. Kawan-kawan tak cuba mesti rugi. Sebab ni khasiat, mudah. Sesuai untuk diet juga kan kawan-kawan? Kalau kawan suka video Airis ni, kawan kena like, subscribe and share. Airis akan berkongsi lebih banyak resepi sedap-sedap. Bye! I love you!